Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi pada pagi ini untuk siri pembelajaran kita dalam madah tauhid. Kita masih lagi berada dalam kelebihan orang yang ada kalimah tauhid. Baru ni kita tegang kelebihan orang yang ada kalimah tauhid seperti yang sebut di dalam Al-Quran. Ada ayat-ayat Quran lah. Ayat Quran, firman Allah Ta'ala, mana kata-kata Allah lah. Quran tu. Hari ni kita nak ambil sikit kelebihan orang yang ada kalimah tauhid seperti yang disebut dalam hadis Nabi. Ni yang Nabi pula beritahu ni. Sebab bila ada daripada Quran, kita kena terima juga daripada Nabi. Jadi sebab Nabi tu menjelaskan apa yang ada dalam Al-Quran. Al-Quran diturun secara umum gitu. Jadi Nabi pula tukang jelas. Jadi kita tengok ada yang ada tiga je ni. Jadi kita perhabilah muka surat 50 tu. Dia kata dukhulul jannah. Kelebihan orang yang ada kalimah tauhid ni akan dukhulul jannah, maknanya masuk, akan dimasukkan ke dalam syurga. Baru ni pun lebih kurang tu juga baru ni. Dalam Quran tu dhamman dukhulul jannah. Ada jaminan masuk syurga. Ni dukun jannah. Masuk syurga juga. Dia kurang je. Tak. Cuma dia bawa hadis Nabi. Bawa tadi bawa hadis Nabi tau. Hadis Nabi ni tak nak beri makna secara umum gitu je lah. Kalau kita buat sute-sute makna jadi panjang pun tau. Tengok hadis tu panjang juga tu. Jadi Nabi kata apa? Nabi kata qala man syahida annahu la ilaha illallah. Nabi kata siapa dia yang bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah dan tidak syirik kepadanya dan mengaku Nabi Muhammad adalah pesuruh Allah dan dia percaya syurga itu benar wan naru hakun dan neraka itu benar, adkhalahu Allahul jannah, Allah akan memasukkannya ke dalam syurga. Ala ma kana min amalin, daripada apa yang dia lakukan. Jadi nak ayatnya, siapa dia yang bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah, Nabi Muhammad itu Rasulullah, dan percaya syurga, percaya kepada neraka, Tuhan akan memasukkannya ke dalam syurga. Kita yakin tau bahawa ada syurga dan neraka di hari akhirat kelak. Jadi inilah yang orang kafir tak percayanya. Tau, benda-benda yang dikata benda ghaibiyat, benda yang ghaib, benda yang tak nampak ataupun sam'iyat, benda yang kita dengar aje. Jadi kita ni orang Islam ni alhamdulillah kita percaya tau. Jadi harap kita percayalah bahawa bila kita mati, maknanya kita akan masuk dalam kubur, ada dah soalan-soalan dalam kubur, ada muka nakir. Ni orang kafir tak percaya belakang benda gini ni. Dan dia pada mahsyar pula, lepas kita dihisap apa pula, ada syurga dan neraka pula. Jadi itulah. Jadi kita tengok yang kedua, al mautu ala tauhid dhamanu dukhul jannah. Lebih kurang juga dengan kita belajar dah baru ni. Dia kata mati atas kalimah tauhid jaminan akan dimasukkan ke dalam syurga. Cuma ni dia bawa hadis. An Uthman, daripada Uthman, Nabi bersabda, man mata wahuwa ya'lam, sesiapa yang mati wahuwa ya'lam, dan dia tahu bahawa tiada Tuhan selain Allah, dakhalal jannah, akan masuk dalam syurga. Akan dimasukkan ke dalam syurga. Dan yang ke muka surat 51 tu, yang ketiga tu, yang akhir dah ni,
sebelum kita buat latihan ada sikit latihan tu, as-sa'adatu bi syafa'atin nabi, berbahagia dengan syafaat nabi. Ni kita tegar sikit bahawa di hari akhirat ada syafaat ataupun pertolongan daripada nabi. Sebab tu kita syukur kita ni umat nabi dan kita kena ikutlah nabi. Dan semoga-moga Tuhan apa ni di hari akhirat ada syafaat nabi. Tau. Macam ada surah Inna Atainakal Kautsar itulah. Tau. Orang yang dapat minum daripada telaga Kautsar, dia tidak akan dahaga selama-lamanya. Dan nabi ni dia boleh beri syafaat kepada umat dia. Tu hebat nabi kita tau. Dia boleh beri syafaat dan moga-moga kita tergolong dalam golongan orang yang diberi syafaat oleh Allah Subhanahu apa ni? Oleh Allah dengan pertolongan nabi kita. Jadi kita ni umat Nabi Muhammad ni nabi yang teragung, nabi yang paling penghulu kepada segala nabi lah Nabi Muhammad ni. Tau. Jadi kita sangat bertuah kerana kita ni adalah umat kepada Nabi Muhammad yang penghulu kepada segala nabi. Tau, Nabi Muhammad lah yang ketua sekali dan umat Nabi Muhammad adalah umat yang paling ramai. Tau, sebab kita daripada nabi dulu 1000 tahun lebih dah daripada nabi dulu sehingga kiamat. Tu semua adalah umat Nabi Muhammad. Tau, nabi-nabi lain mungkin tidak apa lama mana umat yang tidak ramai lah kita kata. Jadi umat Nabi Muhammad ni umat yang paling ramai. Sebab tu lah Nabi Muhammad dia berbangga tau dengan umat dia yang ramai. Jadi kalau kita jadi umat Nabi Muhammad ni kita sangat berbanggalah. Jadi dia kata tadi daripada nabi kata apa? Dia kata siapakah ya qultu ya Rasulullah. Abu Hurairah tanya Nabi ni, ya Rasulullah, man as'adun nasi bi syafa'atika yaumil qiyamah? Siapakah manusia yang paling berbahagia dengan syafaat kamu pada hari kiamat? Nabi kata, aku telah menyangka, wahai Abu Hurairah. Nabi kata apa? Nabi kata, la yas'alni an hadzal hadis, bahawa tidak ada orang yang tanya. Nabi kata aku sangka dah bahawa tidak ada orang yang tanya benda ni yang terdahulu daripada kamu. Maknanya Abu Hurairah lah tanya. Yang pertama tanya Nabi. Nabi kata as'adun nas bi syafa'ati yaumul qiyamah, orang yang paling berbahagia pada hari kiamat dengan syafa'atku ialah orang yang mengatakan la ilaha illallah, orang yang mengatakan tiada tuhan selain daripada Allah. Maknanya kita mengucap tu lah, asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, kan kita mengucap semua kan tau, adalah mayah apa kita sebut semua khalisam min qabli nafsi, secara ikhlas, secara betul-betul min qibali nafsihi, daripada dirinya. Maknanya nak wajahnya, rekahnya, nabi boleh beri syafaat kepada orang yang ada kalimah tauhid. Nabi, walaupun kita kata mungkinlah orang tu ada dosa, ada kesalahan, tau. Dengan syarat kita, insyaAllah kita sentiasa bertaubat lah. InsyaAllah nabi akan beri syafaat kepada kita. Itu bagi orang ada kalimah tauhid lah. Allah SWT jaminan masuk syurga. Tahu, nabi, di segi nabi pula, nabi akan beri syafaat. InsyaAllah. Pada orang yang ada kalimah tauhid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi, setakat boleh faham lah tu. Jadi, akhir sekali tu, dia kata muka surat 52 tu, ada soalan tu. Soalan pun daripada jawapan ni je. Yang nak tiga tu, kita ambil tajuk di atas je. Dukhulul jannah, al-mautu ala tauhid, dhammanul dukhul jannah.
Lepas tu jin pula sa'adatu bisyafa'atin nabi. Lepas tu ya, soalan yang kedua tu dia suruh terjemuh pada bahasa Melayu. An Uthman radhiyallahu anhu, daripada Uthman radhiyallahu anhu, nabi kata, qala Rasulullah, nabi telah berkata, man mata, sesiapa yang mati, wa huwa ya'lam, dan dia mengetahui, annahu la ilaha illallah, bahawa tiada Tuhan selain daripada Allah, dakhalal jannah, dia akan masuk dalam syurga. Tu ni makna hadis tu. Jadi mungkin ustaz ada, ustaz bagi jawapan dah tu, jadi tulis je lah. Jadi ustaz sudah dengar. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.